Hai teman-teman, kita main lagi yuk. Yuk kita hitung 2 ditambah 1 sama dengan 3. Good job. 1 ditambah 3 sama dengan 4. Berhasil. 2 ditambah 2 sama dengan 4. 3 ditambah 2 sama dengan 5. Cool. Ditambah 4 sama dengan 7. Berhasil. Good job. Awesome. Cool. Wonderful. Good job. Cool. Berhasil. Wonderful. Bantuin dong teman-teman. Awesome. Oh, gini caranya. Good job. Seru ya teman-teman. Cool. Oh, gini. Good job. Cool. Berhasil. Berhasil. Awesome. Wonderful. Nice. Cool. Awesome. Berhasil. Good job. Good job. Hore. Ini diapain ya?